scoof up. Oh. Oh. Scoof. Nabeba swoobum. Nabeba swoob. Quunk bajalja. Sol. Sol. Proglum. Breshnaborm. Flenif. Embo. Ulaba. They leash has. Just go for. Yeah. Oh. Crude umbix. On the blush? Shinosa Pazoi. Yes. Yosa! Gaffa. Siwa! Haberana. Wapina. Oh, Laba. Yadras Bobia. Oh. Brump to Poishna, huh? Brump. Oh, very nice, Zorba. Oh, Quaba. Oh, the Chasa. Oh.
Kombipa Meshka. F boy. Oh, Shinoi. Oh. Lonely. Oh. Wabino. Mwah. Bimbo Yongi. Oh, Balanev. Oh, Dolphus Pokem. Oh, Yumbala. Bahira. Mwah. Fenoy Kidoff. Oh, Yumbala. Oh, Polyphony Bahano. Zamoiza. Oh. Whopping all. Amudio. Bimbo Yongi. Wicks. Kapuna. Rivuda. Ephidroy. Jorb. Kapuna. No beam. Shorg. Yep. Yes, Ah, vo. Bula Shaka T. Swinkay! Sarif! Yobda! Varanoi! Weba! Farsakong! Ebal! Yamala! Oh! Ah! Oh, Swibbit! Oh, Nubu Nibna! Freak Bono! Mwah. Clap it, yes. Kid Brenitu! Honesty Waba! Nubu! Kernokdumba! Genja! Velba Shurza! Barbu! Wisp! Yagalo! Skosh! Kerba Phenopsa! Bifanga!